Soalan kelima. Dengar pengumuman yang berikut dengan teliti. Kemudian, pilih dan tandakan satu jawapan yang paling tepat. Yuran keahlian setiap kelab untuk ahli baharu adalah seperti berikut. Kelab Bahasa Melayu, RM3. Kelab Keusahawanan, RM10. Kelab Cyber, RM7. Kelab Kembara, RM5. Semua murid diwajibkan membayar yuran keahlian sebelum 13 Mac 2019.